Hello. Andre Ipe. Siapa kat dalam? Lama lagi ke? Sibuklah kau, Zek. Dalam toilet pun nak kacau ke? Yad, eh? Yad. Kau buat number one ke number two, ya? Aku dah tak tahan, Yad. Cepat sikit, Yad. Dah tak keluar ni, Yad. Number one ke, two ke, three ke, four ke, five ke? Kau jangan kacau pula. Kau suruh lah orang depan untuk keluar. Aku baru masuk ni. Hello. Hello. Sorry, I cannot tahan anymore. Serius, I cannot tahan anymore. Apa ni? Tak keluar juga. Okay, relax, Zach. Relax. Tak relax. Toilet atas. Tak apalah, aku angkat dalam. Aku tak tahan ni. Apa bising-bising? Ini siapa belakang kat dalam? Ibu, bila ibu nak reward Izan? Izan kan dapat full marks untuk test. Bila ibu nak bawa Izan pergi makan aiskrim? Izan nak kena ingat pesan ibu baik-baik. Izan nak kena jaga diri. Izan nak kena belajar sungguh-sungguh. Nanti Izan akan menjadi orang yang berjaya bila Izan dah besar nanti. Izan? Izan? Changes, eh? Okey, kita boleh mulakan mesyuarat kita. Tapi Jason, Puan Nora masih kat luar. Panggil dia. Izan. Ma'am, everything okey? Ma'am, kita tak boleh lambat. Lepas ni kita ada meeting lagi satu. Thank you.
Izan, pasal mesej kau... Aku tak nak cakap pasal dia, please. Izan, kau tunggu kejap boleh? Aku tertinggal imprinter klien dekat office. Aku pergi ambil, lepas tu aku straight away hantar kau untuk appointment kau. Okey, boleh. Tak apalah. Lagipun dah bagus kau tolong aku. Aku ni tengah bajet. Mahal nak naik taksi. Tunggu kejap, eh? Ya. Yeah. Sorry tau. Tak apalah. Come and find me. Izan? Hei! Hei, nak terkecil sangat ke, bro? Kau tak tahu ke tengah kecoh kat toilet tu? Kenapa? Tak, tak, tak. Seluar. Hei! Pul, aku bawa seluar ekstra ni, Pul. Kau boleh pakai seluar aku ni. Tak payah malu lah, tak payah malu. Benda biasa. Paling-paling singkat je. Saiful! Cepatlah keluar, Saiful. Encik Bos. Encik Bos sabar, Encik Bos. Encik Bos nak pujuk kena marah, Encik Bos. Kalau Saiful tak tahu macam mana, Encik Bos. Siapa nak buat kerja dia, Encik Bos? Siapa lagi? Koranglah! Koranglah. Kita. Kim, kau suruh kawan kau ni keluar cepat. Saiful ni dah matikan diri kat dalam dah sejam dah. Tak pernah pula dia macam ni. Hari tu aku tengok dia okey je. Kau dah ambil kunci atas tangga? Dah, aku dah panggil Pak Mat cleaner tu tak sampai-sampai. Nak umpil pintu. Nanti bos marah. Nanti pintu rosak. Dia kan kedek. Hello. Ya, Fida. Awak tak dapat company's report. Okey, okey. Apa? Kalau tak dapat nak cancel deal. Okey, okey. Nanti I cakap dengan staff I. Saiful! Saiful. Klien dah minta report awak. Kalau lambat, nanti klien cancel deal. Kalau dah cancel deal, company tak ada bisnes. Bonus semua terjejas. Bonus terjejas. Pul! Pul! Jangan susahkan orang, Pul. Buka, Pul. Pul! Pul! Kan? Bunyi lagi. Habislah kita. Hello? Hello, Kim. Kau kat mana? Kenapa lambat sangat? Betul, Zan. Dah lebih satu jam dia dekat dalam, tak nak keluar. Habis? Tak ada orang dapat masuk tandas ni? Hey, wow, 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 wow. Alamak, aku fikir dah settle. Zan, masuk lah. Tidak pun. Tidak bawa masuk orang pun. Tidaklah aku lapar pun. Zan, aku panggil dia datang sini sebab kita semua tak boleh pujuk dia keluar. Supervisor kau? Cik Bos. Dia tengah lunch. Dia suruh kita settle. Dan selagi Saiful tak keluar,
Cik bos cakap satu departemen tak boleh mana-mana. Yang penting tak boleh makan. Aku lapar. Zen, kau gunalah skill kau pujuk dia keluar. Cepat, eh? Paul! Saiful. Saya Izan, kawan Hakim. Saya datang sebab Hakim perlukan bantuan saya. Hakim selalu cari saya bila ada masalah. Kalau awak ada masalah, awak boleh kongsi dengan saya. Kenapa semua ramai-ramai kat sini? Awak salah tandas ni. Ada apa-apa yang saya boleh bantu? Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apalah. Orang ni semua overreact lah. Mana tahu dia nak me time. Ha, tengok. Sekarang aku dah lambat. Dah tak sempat nak jumpa potential klien aku. Hakim, kamu tahu aku satu. Kita semua risau pasal dia. Dia kelam kabut macam tu je belah. Jalan macam itu je. Ya. Saiful pun lagi satu. Apa sajalah. Dengan apa masuk kelam masuk kuih ni? Fun fact. Kita belakang. Aku lapar. Janganlah cakap company awak tak berminat. Saya kasih special price. Package kucing saya. Hah? Esok pun tak boleh? Lusa? Tulan? Tubil? Hello? Hello? Tadi Encik order venti ice latte with 2 scoops of ice, 2 pumps of caramel with milk. Betul? Saya cakap venti ice latte with 2 scoops of ice, 2 pumps of caramel with almond milk, bro. With almond milk. Tapi bila saya repeat order tadi, Encik cakap Saya bukan cakap dengan awak. Saya tengah berbual kat telefon. Maaf, Encik. Saya tak boleh tukar air, Encik. Encik nak kena bayar untuk air ini. Saya takkan minta tukar kalau awak buat order saya dengan betul. Macam mana awak buat bisnes? Tak tahu jaga hati pelanggan ke? What do you think? Dia salah ambil order, saya minta tukar, dia cakap tak boleh. Salah saya ke? Tapi Izan, salah dia juga. Macam mana saya tahu dia tengah berbual kat telefon? Saya takkan minta tukar atau buat bising kalau dia buat order saya dengan betul. Tapi Izan, saya boleh buatkan dia lagi satu air, tapi dia nak kena bayar untuk dua-dua. Sebab sekarang ni bukan zaman customer is always right. Betul. Customer is not always right. Tapi customer is important for business. You tegur dengan tenang, dengan tertib, customer mesti boleh terima teguran you dan tetap beli kopi dari you, kan?
Untuk you pula, you tak nak dia salah buat order you kan? Pay attention for a sec to confirm your order. Lepas tu you sambunglah panggilan you tu. Thanks. You made things less complicated. By the way, you yang nangis kemarin tu kan? Izan Osman, aspiring life coach. Syakir Danish. Osman, sudikah you menjadi suri hati ai? Yes. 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 Izan, apa yang yes? You nak air ni ke? Yes. Eh, tapi you tak suka susu kan? Yes. Yes. Eh. Eh. Okey. You okey? You tak suka susu ke? Tak, tak. I suka. I love milk. Almond milk, oat milk. Rasa dia macam macam tak sedap kan? You dah lama jadi life coach? Baru je. Lepas I berhenti. Senang kerja sendiri, ya? Susah juga cari klien sendiri. Pul! Pul, bukalah Pul! Telur! Kali ini berapa lama Saiful kat dalam? Dalam... Awak Izan. Awak yang pujuk Saiful lari itu. Ya, saya Izan. Tapi hari itu saya dapat cakap dengan dia sikit saja. Akin cakap yang awak boleh baca-baca untuk lembutkan hati orang. Ilmu apa awak pakai? Ilmu apa? Yalah, ilmu baca-baca apa-apa ke? Tak, tak. Saya baca buku-buku psikologi je. Saya ni life coach. Saya bukan cuma cakap-cakap, saya beri nasihat, buat orang fikir dari pandangan yang berbeza, bimbing orang. Yalah, awak cakaplah apa saja biar Saiful ni keluar. Jadi Encik Bos nak saya jadi life coach untuk Saiful? Nanti saya bayar. Yang penting Saiful keluar dulu. Kalau tak, semua tak boleh balik. Semua tak boleh balik. Nak balik. Saiful! Saiful, keluarlah Saiful! Jangan pergi tulang! Jangan suruh orang lain boleh tak? Ah, hari tu nak tangga. Hari ni pun nak tangga. Ish. Macam-macam hal. Ini benda ni pun kau nak juga kan? Ha. Ah. Saiful, kau nak tengok. Kau nak kena Saiful. Kau tengok. Aku nak tengok apa kau buat tu. Bos, sorry tak? Takut ke? Tak. Mana ada takut. Saya cuma tak biasa. Zack, awak panjat? Saya? Encik Bos, kalaulah Saiful tengah... Takut timbil mata saya, Encik Bos. Kalau macam ni sampai besok pun Saiful tak keluar. Kan? Aku... Ah,
Kau tengok apa dia buat tu. Ah, cuba. Go tu. Makan apa? Mau minum apa? Tak apa, Andy. Kita tak makan. Kita minum je. Okey, okey. Saya mau teh kurang manis. Okey. Dia mau teh tarik. Teh tarik, okey. Kau orderkan aku je lah. Mana aku tahu kau nak order apa? Aizan, tak tahulah pula. Aunty, you want cappuccino? Kopi Cino? No. Cappuccino. Ayuh, ini kedai kopi lah. Bukan kafe. Kopi Cino, same lah. Ha, cincai lah. Teo. Wow. Sama je. Tapi kat sini, harga 50% discount. Yelah. Kenapa kita tak jumpa kat kafe biasa je? Aku tengah bajet lah. Terlipat kat sini je. Zan, kau memanglah boleh. Dia mana biasa. Excuse me, aku okey je. Tempat ni okey pun. Ada pemandangan, ada fresh air. Korang datang sama-sama kan tadi? Dari mana? Congratulations, Izan. Kau dapat klien kedua kau dari tempat kerja Haki. Aku rasakan kau boleh plan macam-macam servis tau untuk company. Kau boleh buat workshop, sharing pasal kesihatan mental untuk staff. Can you see it now? The sky is no longer your limit. Yang penting, aku dapat second client aku. Kau ni kan Izan, pandai, cepat, terbincang macam ibu kau. Yelah, walaupun dia lah lama tak je, betul apa orang cakap, kan? Mana tumpahnya kuah kalau tak ke nasi? Parents aku kan pernah pakai servis dia tau. Izan, dia memang one of the best life coach in town tau. Kau masih ingat tak time tu, parents aku punya bisnes hampir je jatuh. Ibu dan papa aku selalu je nak gaduh tau. Tapi ibu kau entonong. Dia bilang kita macam mana nak bezakan hal bisnes dengan hal keluarga. Sampai akhirnya, diorang tak ada masalah lagi. Langkah pertama bersama klien pertama. Stay tuned for updates. Okey? Boleh. Kim, Zan. Saiful, sampai juga awak. Awak dah berjaya mulakan sesi pertama kita. Sebab the first step is to show up. Bos awak dah lantik saya untuk tolong dan coach awak. Jadi, saya nak kena lari berapa round ni? Kau lari ya seorang. Aku tak nak. Saiful, sesi kita yang pertama ni tak perlu gunakan otot. Gunakan hati dan minda saja untuk bersenam dan luahkan apa yang terbuku.
Ya, Ful. Sebab apa tahu? Kalau kita ada masalah, kita kena cakap. Macam aku. Kalau aku ada masalah, aku kongsi dengan Izan. Selalunya pasal kerja lah. Kau ada masalah kerja juga ke? Mestilah, Ful. Bos kita sama. Encik bos tu kau macam tak kenal pula. Aku seorang je tahu buat servicing. Kalau job banyak, barulah dia hire satu part-timer. Aku seorang yang kena lari sana, kena lari sini jumpa klien. Bila bagi feedback, kau tahu lah mana dia terima. Ya, tapi aku tak percaya kau pun kena macam aku juga. Ada. Awak ni nama je sekolah tinggi. Tapi bengap nak buat skedul. Saya kena cakap, ada perubahan baru. Tapi saya tak dapat apa-apa info dari Encik Bos. Lain kali kalau ada apa-apa, Encik Bos emaillah saya. Jadi saya boleh ingat. Jadi saya lupa. Awak ingat? Gitu! Tak, Encik Bos. Saya cuma bagi cadangan je. Awak tahu tak siapa saya? Lukman. No. Encik Bos. Encik Bos. Tahu pun. Sadar diri, awak tu pekerja. Tak layak nak ajar bos. Aku tak nak tengok muka kau lagi. Tu apa? Keluar! Jadi, apa yang Saiful buat bila Saiful stres dengan Encik Bos tu? Jadi, saya, selagi saya boleh diam, saya diamlah. Diam tak akan ubah apa-apa, Saiful. Tapi kalau saya lawan, saya takut bos akan buang saya. Saya tak nak sampai kena buang kerja ni semua. Okey, Saiful. Awak bukan melawan. Tapi awak perlu luahkan rasa dan fikiran. Gunakan kata, ayat dan intonasi yang sesuai bila awak bercakap dengan Encik Bos tu. Kalau dia tinggikan suara, kita cuba kawal emosi. Macam mana tu? Cuba arahkan perhatian daripada situasi yang buat Saiful emosi. Bila Saiful dah boleh fikir dengan tenang, baru terangkan apa yang ganggu fikiran. Hello, Miss Kelly? Yes. Oh, yeah. Ah. Oh, no network. Wait. I go out. Jam. Ah. Mana? Saiful mana? Dah lama dia hilang. Hei, awak ni apa yang awak tahu? Semua tak tahu. Macam mana korang berada kat sini? Nak selamat. Kena pandai. Iyalah tu. Tapi sikit. Saiful! Awak curi tulang lagi kat dalam. Encik Bos, saya salah makan tadi, Encik Bos. Ini perut saya rasa macam nak tebir. Oi, bengap! Awak tahu tak? 2-3 klien kita nak tarik diri sebab awak lambat hantar report dan quotation. Awak nak saya bankrupt? Encik Bos, saya kan dah bagi tahu Encik Bos hari itu.
klien tarik diri sebab mereka dah beli printer baru. Company kita tak servis printer jenis tu, Cik Bos. Kalau kita dapat seorang serviceman yang ada skill dengan model baru dan upskill Hakim, saya rasa klien akan terus dengan kita, Cik Bos. Oh. Ya ke? Awak rasa cadangan tu bagus? Eh, memang bagus, Cik Bos. Klien kita akan terus dengan kita, Cik Bos. Bodoh! Awak nak cakap saya tak tahu rancang bisnes saya? Itu semua kos. Ada hati nak ajar aku, Bahlul! Hello? Hakim, Saiful ada masalah besar. Eh, biarlah dia buang masalah besar di dalam toilet tu. Bukan. Saiful perlukan kita. Saya. Eh, tak apalah. Dayat, dayat ajalah. Dayat. Panjat. Hello? Yes, Miss Kelly. Oh, you need to service your printer? One moment. The network here is not good. One moment. Zach, oh, yes. Where is Miss Kelly's company's contract? Miss Kelly company's contract. Oh, at the office. Oh, can you please show me? I'll show you. Come. Kau orang punya auta pun boleh tahan juga, eh? Selamat Izan datang. Hey, Cik Bos. Actually, tak payah pakai ni pun. Pak Mak Cleaner cakap pakai koin pun dah boleh buka dah. Oh. Saiful masih perlukan masa. Cik Bos, tak apalah. Biar kita je settlekan ini. Okey. Kenapa Saiful suka duduk dekat sini pam-pam tandas? Saya tak nak jumpa siapa-siapalah. Lebih-lebih lagi tu, Cik Bos. Saya lagi suka duduk kat sini, tengok air yang berpusing, lepas tu hilang. Macam masalah saya. Jadi kalau Saiful duduk dekat sini satu jam, dua jam atau sampai tiga, empat jam, masalah Saiful akan hilang tenggelam. Masalah saya akan berulang dan ulang dan ulang. Seperti saya katakan, kalau Saiful ada masalah atau rasa tak puas, Saiful kena luahkan. Macam mana saya nak luahkan kalau dia timbak-timbak, kita tak habis-habis? Ada apa ni ramai-ramai masuk ke saya ni?
Saiful, bagus awak dah keluar. Ini ada senarai nama staf kita untuk skedul minggu depan. Siapkan lusa. Eh, tak. Besok. Taklah. Malam ni awak kasih saya. Taklah. Lagi 2 jam. Apa kau tolak ni? Tak suka ke orang tolak-tolak macam ni? Macam ni? Apa ni? Apa ni? Awak sedar tak? Awak tolak pekerja-pekerja awak sampai teruk sekali. Awak ni tak pernah fikir perasaan orang. Zan, awak tolong cakap dengan Saiful. Jangan malas. Encik Bos fikir perlu tak kita baiki cara komunikasi dalam ofis ni? Saya tak ada masalah. Apa yang saya cakap semuanya betul. Diorang yang tak dengar arahan. Encik Bos tahu tak yang staf Encik Bos semua kurang senang dengan cara Encik Bos? Siapa cakap? Saya rasa tak dihargai. Encik Bos tu suka nak cari kesalahan saya. Lagi-lagi bila klien tarik diri. Kalau saya dapat kontrak, tak ada pun nak puji. Tak ada pun nak ucap terima kasih. Pentingkan untung aja. Tak fikir pasal staf langsung. Dah banyak kali Kak Jam nak berhenti kerja. Tapi tiap kali Kak Jam mengandung, lepas tu cuti. Mengandung lagi. Cuti lagi. Sebenarnya, Kak Jam tak tahanlah dengan mulut bos tu. Tak ada insurans. Adakah dia kata kerja Kak Jam ni asyik buat anak aja? Anak kan rezeki. Salah ke Kak Jam mengandung? Kak Jam pernah cakap dengan Encik Bos pasal hal ni? Tak boleh. Dia pantang ni teguh. Izan seorang je boleh bercakap dengan dia. Ini pun Kak Jam rasa lega dapat luahkan dengan Izan. Nak? Zack dah kerja sini. Encik Bos selalu cakap, kurang-kurang lagi laju daripada saya. Mestilah saya teriakian nak repair mesin printer. Lepas saya account kat departmen ni. Bukan repair mesin. Encik Bos tak jelaskan skop kerja sebenar. Terima kasih. Bodoh. Halul. Bengap. Itulah yang Cik Bos selalu cakap pada saya. Saya cuba jugalah buat yang terbaik untuk Cik Bos, tapi dia selalu cari kesalahan saya. Saya ni memang bodoh ke? Cik Bos punya kedekut. Kalah Haji Bakil. Dah nak masuk 2 tahun dah saya dengar. Dia cakap semua boleh bawa bincang. Boleh ambil lagi 1 servisman. Tapi bincang jelah. Buatnya tidak. I am back again. Baru-baru ni ramai yang kongsi mereka stres. Stres dengan kerja, hal rumah, kawan, macam-macamlah. Stres ni sangat bahaya. Boleh tinggalkan kesan yang besar pada kita. Bila kita stres, kita akan bad mood. Tak ada motivasi. Tak boleh tumpukan perhatian yang lama. Dan boleh naik berat badan. Sebab bila kita stres, kita makan. Pesan Izan hari ini nak kongsi 3 tip bila anda stres di tempat kerja. Pertama, hentikan semua kerja anda. Lepas tu tarik nafas dalam-dalam dan hembuskan selama 30 saat hingga seminit. Buat aktiviti pada masa lapang untuk hilangkan stres. Macam tengok wayang. Tapi elakkan makan keropok, popcorn. Cuba tukar ke buah-buahan.
Ketiga, senaman. Jalan-jalan di taman, lari-lari anak dapat hilangkan tekanan. Minda akan jadi segar, otot-otot badan akan jadi lebih kuat. Macam mana? So far? Encik Bos tu, ada perubahan tak? Bolehlah tahan. Dia dah mula dengar cadangan kita semualah. Dia suruh aku paskan kau. Ni. Apa ni? Kau jadi mail boy pula, eh? Izan. Cik Zain. What a surprise. Saya mesej awak. Awak tak jawab. Buat bodoh. Saya rasa tak penting berbual dengan Encik Zain. Eh, jangan sombong sangat, Zan. Saya datang sini cuma nak tahu mana file-file klien you count. Hana kata dia tak jumpa. Jangan-jangan you bawa file-file tu semua. You curi klien saya. Hey, itu bukan cara saya. Saya boleh dapatkan klien saya sendiri. I'm professional, okay? Professional konon. Tak payahlah awak nak tunjuk sangat kerja awak tu kat media sosial. Cara awak tu jatuhkan status dan kualiti kaunselor lain. Sekarang ni semua orang boleh fikir, siapa-siapa boleh cakap, siapa-siapa boleh buat kaunseling. Saya life coach, bukan kaunselor. Ya, apa-apa je lah, Izzat. Apa saya kisah? You count ada klien tetap. Kita akan tetap lagi. Dan saya akan pastikan tak ada sesiapa, termasuk awak, yang boleh potong jalan company saya. Saya akan pastikan awak takkan berjaya. You will lose. Pilih untuk ku tuju, seringkali.